Korang, I baru lepas shopping makanan kucing. I tak tahulah korang pernah dengar ke tak brand Sniffly. Tapi semua kucing I memang suka brand ni sebab dia betul-betul real meat dan sedap. Saya suka makan yang mana? Dia ada dalam paket macam ni, dalam tin kecil macam ni dan juga tin besar. I memang akan beli macam-macam perisa dan macam-macam saiz macam ni sebab diorang ni suka tukar-tukar selera. Kejap dia nak makan ayam, kejap dia nak makan tuna. Macam ni chicken tuna, tuna mackerel. Yang ini chicken, tuna and shrimp. Kalau kucing korang tak kesedong boleh makan. Yang dalam pack yang diorang suka makan yang chicken dengan tuna ni ha. So korang, pack kucing putih ke, kucing hitam ke, kucing kelabu asap ke, diorang suka. Korang beli sekarang dekat beg kuning ya. Sebab tengah promo tu, murah. Beli sekarang.